喂，妈呀，杨木，你在哪画画？哎，帅气，你带的什么西干？喂 ，shoot dogs attack， shoot dogs， Mr. Master， 八棍。哦，八棍，你也过来呢？哦，没有八棍，先切，切是把东西分离过的。apa kebaikannya? Oh, kebaikannya ialah dapat membunuh nyamuk dalam masa seminit. Oh, hebat. Kamu kena beli. Okay, Encik boleh beli ke Amai ini. Yeah. Encik boleh datang ke Amai ini untuk beli produk aerosol cat, elephant. Oh, hebat. Huh? Inilah produk shoot box attack. Oh, apa ini? Hebat. Okay, kelebihan sudah tak sila boleh membunuh nyamuk dalam masa seminit dan anda tidak akan berasa selesa. Anda akan berasa selesa. Aku tak selesa.